Bahasa Melayu, tingkatan 1, seni bahasa, novel Formula Termodinamik, karya Obasya Haji Osman. Kita teruskan sinopsis bab yang ketiga. Semasa Aswan, Majibun dan Fikri tiba di rumah Amir dan Usamah, mereka sedang mengubah suai mesin rumput. Majibun memuji mesin mereka, tetapi menurut Amir, mesin itu cuma perlu diubah suai. Pemasangannya telah siap dan hanya perlu ditambah tenaga sahaja. Majibun menunjukkan minatnya terhadap mesin Amir. Menurut Amir, mesin itu dinamakan mesin 2 dalam 1 yang menggunakan kuasa 6 kW kincir angin model sama, iaitu singkatan bagi Sabah dan Malaysia. Kerana mesin ini ciptaan orang Malaysia, walaupun negara asal mesin itu ialah China. Menurut Amir lagi, pergerakan mesin itu dikawal berpandukan suhu. Amir juga menunjukkan angka digital yang perlu ditekan semasa mesin beroperasi. Angka 1 dan 2 untuk perlahankan mesin, angka 3 untuk melajukan manakala angka 0 untuk mematikan mesin. Amir menunjukkan cara penggunaan mesin tersebut yang terdapat butang naik untuk mencangkul dan menggembur, butang bawah untuk memotong rumput dan butang pelepas untuk pengendalian mesin. Majibun bertanyakan Adenin dan Zaid kerana selalunya mereka bersama-sama Amir dan Usama. Usama memberitahu bahawa mereka sedang mengumpul baja tahi lembu. Fikri meminta izin untuk menyertai Amir dan Usama dalam mengubah suai mesin 2 dalam 1 itu. Aswan mengajak rakan-rakannya untuk pulang walaupun Fikri memberitahu bahawa mereka belum mendapatkan formula daripada Amir dan Usama. Namun, Aswan tetap mahu pulang. Zaid, Adenin dan Asma kehairanan apabila melihat kedatangan Aswan dan rakan-rakannya. Adenin mengatakan bahawa mereka datang untuk mengintip mereka, tetapi disangkal oleh Usama. Asma cuba mengalihkan perbualan mereka dan mengatakan bahawa orang kampung pasti suka akan mesin ciptaan mereka kerana dapat meringankan kerja-kerja mereka. Tiba-tiba, Zaid mengajak mereka pergi memancing, memandangkan mesin mereka pun sudah siap diubah suai. Begitulah sinopsis bab yang ketiga. Jom kita uji minda atau uji kefahaman tentang bab yang ketiga ini.